jugak bisa. Potong di situ, di pangkal. Kayaknya mau ambil itu. Oh, nice. Ente. Done. One more. Tak boleh juga. Tak buat akak. Apa bayar? Potong lagi sikit. Lagi anak tu. Potong lagi sikit. Dia main kau. Tengok anak. Wah, ikorak berarti. Jadi tak buah. Ya, satu lagi coming out. Oh, besar. Okay, alhamdulillah. One more, another one, last one. Satu lagi, last. Last one. Potong-potong-potong, lepas tu tolak ke atas. Potong di pangkalnya. Nanti tolak ke atas. Cetak. Inilah sisir-sisir pisang yang telah dipotong. Very nice. Banyak pisang-pisang. Assalamualaikum. Ini dia pisang yang telah dicukup. Sisir-sisir pisang. Wonderful. Satu tandan pisang jadi banyak ni. Wonderful. Sisir.